saudara Iwan Buan memang sedang disiasat oleh pihak polis di bawah akta hasutan, dan sementara tadi pihak kami pun telah berjumpa dengan pegawai penyiasat yang datang untuk merakam perkara daripada Iwan Buan sendiri. Anak tuan kami Encik Iwan Buan telah bekerjasama dengan pihak polis dan telah memberikan penjelasan berhubung dengan kenyataan yang telah dibuat oleh beliau pada Januari 2014 yang menjadi subjek ataupun perkara pokok kepada siasatan di bawah hasutan tersebut. Isu yang dibangkitkan dalam siasatan tersebut adalah berhubung dengan artikel dalam National Insider berhubung dengan titah yang di-Pertuan Agong, di mana Encik Iwan Buan hanya memberikan penjelasan undang-undang berhubung dengan status fatwa yang dikeluarkan oleh Majlis Agama sama ada ini mengikat ataupun tidak kepada masyarakat yang bukan Islam. Dan di dalam memberi penjelasan pendapat undang-undang beliau, Encik Iwan Buan telah berpandukan dan berlandaskan kepada keputusan Mahkamah Persekutuan, iaitu kes Sulaiman bin Takrib melawan Kerajaan Negeri Terengganu. Dan dalam kes tersebut, Mahkamah Persekutuan telah menjelaskan status fatwa dan sama ini akan menjadi satu undang-undang ataupun enactment. Dan dari situ, kita telah menjelaskan bahawa apa-apa enactment berhubung dengan agama Islam tidak boleh diikat kepada masyarakat bukan Islam. Jadi apa yang telah dijelaskan oleh Encik Iwan Buan adalah merupakan satu pendapat undang-undang berpandukan satu keputusan Mahkamah Persekutuan. Tidak ada sebarang unsur atau elemen hasutan dalam kenyataan yang Iwan Buan tersebut. Jadi kami percaya asas ini tidak harus diteruskan, dan seperti mana yang kita sebut semalam, kita berpendapat bahawa akta hasutan itu sebenarnya tidak perlu ada lagi dalam konteks masyarakat moden sekarang ini. Saya sangat terperanjat apabila dipanggil untuk beri statement kerana sebagai pengamal undang-undang, kami tidak fikir boleh dikatakan menghasut rakyat untuk menentang pemerintah Duli Yang Maha Mulia Sultan. Dan ini kes bukan berkenaan saya. Ini kes yang kes yang lebih penting adalah kes-kes yang masih di mahkamah, yang masih disiasat, dan ini menunjukkan bahawa akta hasutan ini boleh disalahgunakan. Kita akan menentang akta ini sehabis-habisnya, dan saya sangat gembira Badan Peguam semalam dengan majoriti yang besar telah membuat keputusan untuk membuat protes yang besar-besaran untuk menentang akta ini. Kami berharap bahawa sesiapa yang disiasat atau akan didakwa boleh mendapatkan pertolongan peguam-peguam melalui Legal Aid Center dan Majlis Peguam untuk menolong mereka membela diri, dan jangan sewenang-wenangnya sahaja mengaku salah terhadap akta hasutan ini. Kerana kita melihat bahawa corak pendakwaan dan corak penyiasatan adalah satu abuse of power dan menentang prinsip demokrasi di Malaysia.